tadi. Gol. Hey, masuk ke tengah. Masuk ke tepi. Ke bawah. Tak gol eh. Eh, bukan start tengah tadi. Kan, dia tengah. Dia tolak ke keeper eh. Ha, oh, tolak belakang betul. Tapi dia tak big gitu. Ha, tak tahu tu nak kena tanya dia lah. Tak boleh lambat ni 20 minit je. 20 minit satu game tu habis eh? Thank you.
Aduh. Thank you.
Yeah.